Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tuan-tuan dan puan-puan. Sekarang saya berada di satu kampung. Kampung ni dekat 40 km daripada N'Djamena. Di belakang saya ni kalau tuan-tuan lihat adalah masjid. Ini sebuah masjid. Bila saya dapat video rakaman tentang masjid ini, saya pun terkejut, saya nak tengok sendiri. So alhamdulillah petang ni saya turun. Saya nak tengok lihat masjid. Kalau tengok ini bumbung pembinaan masjid, dindingnya kita tengok ini dinding masjid. Nampak? Tengok bumbungnya pun daripada, saya pun tak tahu nama dia apa dalam bahasa Melayu kalau tuan-tuan tahu benda ni. Ini daripada inilah. Ini masjid. Kena lihat sendiri. Tuan-tuan boleh lihat. Ini dalam masjid. Ini keadaan ni dalam masjid. Tengok. Ini tiang-tiang masjid. Tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat, ini tikar dia. Tikar masjid. PA system dia. Ini PA system masjid. Ni PA system masjid. Ini tempat imam. Tempat imam. Kalau tuan-tuan dan puan-puan lihat, inilah keadaan masjid. So alhamdulillah, jadi insyaAllah kita pilih kampung ini untuk bina satu masjid yang agak luas untuk mereka ni, sebab tempat ni dia sebagai pusat pengajian, pusat tahfiz Al-Quran, dan sangat-sangat memerlukan masjid. Kalau lihat di atas pokok ni, kalau kita lihat ada mikrofon, kalau boleh lihat di atas pokok ni ada mikrofon, boleh lihat tak mikrofon tu? Ini mikrofon masjid. Wire dia, kabel apa nama mikrofon tersebut, boleh lihat di bawah. Sampai ke apa nama ke atap pokok ni. Inilah keadaan dia. InsyaAllah kita pilih tempat ni, kawasan ni belakang saya. Di belakang saya ni insyaAllah kita akan bina masjid yang seluas 15 meter kali 10 insyaAllah. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.